nak nampal. Oh, dah ada maintenance ni kak. Dana ni, dana tunai ni. Satu sih kak. 70% masih meter pola. Tahu ni kak. Dah buta ni yang kali ya. Dana ni kak. So, dong krisis monete. Kacau aku kaya kak. Oh iya, kono kak. Coba kelilingkan lagi kak. Dia tiuhannya kak. Oh, enggak lah. Oh iya dong ini. Ini balok ni di sana. Nah, mau ikut kak lo? Ayo. Ayo, Emil. Maaf juga kak lo. Ayo, Oye kak, oye kong kasi kak. Nawa ibang seken.